A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, bersyukur kita kehadrat Ilahi kerana dengan limpah dan kurnianya dapat kita bertemu lagi pada malam ni. Sebelum kita pergi dengan lebih lanjut, kita buka majlis dengan Ummul Kitab dulu. Al-Fatihah. A'udzu. Alhamdulillah, Alhamdulillah, Alhamdulillah. Bersyukur kita kehadrat Ilahi kerana dengan limpah dan kurnianya dapat kita bertemu lagi pada malam ini untuk sesi kuliah yang seterusnya, di mana pada malam ini Ustaz Sinar yang akan memberi pembentangan, di mana sesi pertama dengan tajuk Sinergi Herba dengan Ruqyah Syariah, di manakala sesi kedua juga dibentang oleh Ustaz Sinar Ruqyah juga mengenai isu-isu terpilih dalam Ruqyah Syariah. Okey. Saya mohon maaf dalam seminggu dua ni saya memang tak dapat nak beri tumpuan sangat tentang kuliah ataupun rawatan ataupun apa-apa pun, sebab ibu saya masih lagi berada di ward hospital Taiping, dan saya juga masih lagi agak kesibukan dan kepenatan juga, kepenatan mental pun agak down sikit. Keadaan mak saya alhamdulillah stabil tapi masih lagi di dalam ward. Cuma saya sendirilah agak penat apa semua lagi. So saya tak ada mood lagi untuk nak memberi kuliah. So in term of bab kuliah, saya akan serahkan kepada Ustaz Sinar. Ustaz Sinar akan memberi kuliah. Untuk sesi soal jawab nanti bergantung kepada keadaan. Jika saya ada ruang masa, saya akan memberi maklumat jugalah untuk sesi soal jawab. So tanpa membuang masa dengan lebih lanjut, saya menyerahkan majlis kepada Ustaz Sinar. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Syukur kita Suara Ustaz Sinar tak dengar. Suara Ustaz Sinar tak dengar lagi. Testing. Okey. Dah boleh dengar. Boleh dengar sekarang? Dah boleh dengar. Alhamdulillah. Terima kasih Coach. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Bersyukur kita kepada Allah kerana dipertemukan lagi pada malam ini majlis ilmu kuliah Ruqyah online dengan berbagai topik yang kita sampaikan tiap minggu. InsyaAllah kita hanya akan tukar tarikh kerana ada sesuatu yang tidak dapat dielakkan, kita tidak dapat ke udara online pada hari selama ini. Alhamdulillah setiap minggu kita dapat buat kuliah online. Pada malam ini ada dua topik yang ingin kita sampaikan. Itu sesi pertama bertajuk Sinergi Herba dengan Ruqyah Syariah. Dan sesi kedua saya akan sampaikan penerangan berkenaan isu terpilih dalam Ruqyah Syariah. Ada banyak isu, jadi kita hanya pilih beberapa isu untuk kita bincangkan. Dan kuliah yang kedua ini saya buat secara spontan sebab beberapa hari yang lalu saya dapat tahu slot untuk kuliah kedua saya dapat sampaikan yang saya sampaikan. Maka untuk sesi kedua ini saya juga akan mengambil tersebut, tapi penyampaiannya akan lebih kepada
akan lebih kepada nantilah kita lihat nanti bagaimana yang tumpuan utama adalah pada sesi pertama tajuk energi herba dengan kecerdasan. Tidak melengahkan masa lagi akan kita pilih yang pertama buka slide. Okey, sekarang boleh dengar suara? Mungkin mikrofon saya jauh. Sekarang jelas? Ada kemungkinan mikrofon saya letaknya agak jauh, sebab kalau tengok latar pun saya dah bertukar sedikit tempat latar, sebab isteri saya dah pindahkan tempat saya bagi kuliah ke kawasan lain. Jadi mungkin di situ ada perubahan dari segi letak duduk meja dan tempat letak mikrofon saya. Jadi mungkin mikrofon saya sebelum ini agak jauh. Okey, sekarang dalam saya menyampaikan ini, sekiranya ada lagi masalah tidak kedengaran suara, nanti boleh beritahu saya di ruangan chat atau terus mungkin jika kita kembalikan sekejap. Okey, seperti yang tertera di dalam slide di skrin anda, tajuk pertama kita adalah sinergi herba dengan ruqyah. Sebelum ini kita pernah sampaikan topik ini, herba, dan saya akan sampaikan lagi pada malam ini berbentuk ulang kaji dan ada penambahan isi kandungan, insya-Allah. Ruqyah, ruqyah ni adalah, kalau ruqyah kita katakan ruqyah sahaja, adalah bacaan ayat-ayat Quran dan doa-doa hadis Nabi dengan kita niat untuk memohon kesembuhan dari Allah, untuk kita sembuh dari sakit, untuk keluarga kita sembuh dari sakit, atau untuk sakit yang diderita kita, kita bacakan Al-Quran dan doa-doa dan doa hadis Nabi dengan niat agar Allah menyembuhkan sakit. Dan ada dua lagi kaedah rawatan yang memang berkait rapat dengan ruqyah, iaitu herba dan bekam. Sebab bekam pun ada Nabi, hadis Nabi tentang bekam. Herba ni pun ada beberapa hadis Nabi tentang kelebihan-kelebihan herba. Dan ketiga-tiga ini, herba, ruqyah dan bekam ini selalu disebut sebagai tibun nabawi. Jadi sekarang kita malam ini kita akan melihat herba, beberapa jenis herba yang boleh digunakan untuk rawatan. Bukan saja penyakit gangguan jin, tetapi juga penyakit-penyakit biasa. Dan saya hanya memilih herba-herba tertentu, diharap dengan penyampaian saya ini kepada yang bukan ahli herba, kepada yang peminat ruqyah, mungkin lepas ini akan cenderung untuk juga merawat diri dan keluarga dengan herba-herba tertentu, terutama herba yang ada disebut dalam Al-Quran dan hadis Nabi. Kita pergi ke slide seterusnya. Yang dikatakan herba adalah sebahagian rawatan yang disebut sebagai tibun nabawi. Rawatan lain yang termasuk kategori tibun nabawi adalah bekam dan ruqyah syariah. Berkenaan bekam ini saya berminat, tetapi saya biasanya minta kawan bekam saya. Saya tidak pandai membekam. Terus terang saya tidak pandai membekam sebab saya tidak suka melihat darah. Jadi tapi herba ini
saya minat dan saya sampaikan sebahagian daripada ilmu-ilmu berkenaan herba. Saya bukanlah pakar herba, tidak layak digelar herbalis, tetapi hasil daripada pembelajaran saya, pembacaan saya kongsikan kepada para peserta, tuan-tuan. Oleh kerana herba dan ruqyah syariah termasuk dalam kategori tibun nabawi, maka kedua-dua cara pengubatan ini boleh digabungkan dan digelar sebagai sinergi herba dengan ruqyah. Ustaz Nuruddin Indonesia dari Indonesia banyak menggunakan rawatan gabungan herba dengan ruqyah syariah. Malah Syekh Abu Al-Bara' juga selalu mengingatkan untuk penggunaan herba. Digabungkan penggunaan herba dengan ruqyah syariah. Cuma beliau selalu mengingatkan jangan terlebih-lebih menggunakan herba sehingga meninggalkan ruqyah syariah. Terutama untuk peruqyah, untuk orang yang meruqyah, utamakanlah ruqyah syariah. Herba sebagai tambahan. Dan kita perlu ingat bahawa ada penyakit asal berpunca daripada gangguan jin. Dan ia telah pun melarat menjadi penyakit fizikal seperti tubuh membekak, kaki lumpuh, penyakit kulit dan sebagainya. Maka jika berlaku keadaan ini adalah sesuai rawatan ruqyah digabungkan dengan rawatan herba. Itulah yang dikatakan sinergi antara herba dengan ruqyah. Ada berbagai jenis herba dalam kuliah ini, kita akan terangkan beberapa jenis herba terpilih sahaja sebab kita ingin terangkan semua memang tidak cukup masa. Tapi siapa yang berminat bolehlah membaca kitab-kitab tentang herba, antaranya kitab ini, kitab Tibbun Nabawi yang ditulis oleh Ibnu Qayyim Al-Jauziyah dan telah diterjemahkan ke bahasa Indonesia, tajuk Metode Pengobatan Nabi. Agak tebal. Ini menceritakan berbagai jenis herba, sedikit tentang ruqyah. Jadi ini antara juga buku utama yang diberikan saya. Kita pergi ke herba yang pertama. Herba pertama yang saya ingin terangkan adalah zaitun. Sebab saya peminat minyak zaitun. Saya suka makan minyak zaitun, saya suka spray minyak zaitun di kerongkong, saya suka gunakan minyak zaitun untuk sapu di kulit saya, dan ini antara yang saya sarankan kepada pesakit-pesakit. Sama ada pesakit sakit fizikal maupun sakit gangguan jin. Dan biasanya saya akan cadangkan minyak zaitun ini dituang di satu tempat lain, lepas itu dicampur dengan habatus sauda, minyak habatus sauda. Oke, kita terangkan dulu zaitun. Nama Inggris untuk zaitun ini adalah olive. Kalau minyak zaitun, olive oil. Nama saintifik kepada zaitun adalah Folia Europea. Nama saintifiknya pun agak cantik. Dan zaitun ini ada disebut dalam ayat-ayat Al-Quran. Antaranya seperti yang tertera di dalam nota slide, surah At-Tin ayat 1 hingga 3, Wat-tini wa zaitun, demi buah tin dan demi zaitun. Dan juga contoh lain surah Al-An'am ayat 141, surah An-Nahl ayat 11 dan surah An-Nur ayat 35. Dan ada hadis Nabi. Inilah juga antara saya dahulukan penerangan minyak zaitun sebab ada ayat Quran dan ada hadis Nabi tentang zaitun, terutama minyak. Hadis Nabi pula seperti yang tertera di slide. Ba bin Amir meriwayatkan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, hendaklah kamu menggunakan pohon berkat ini, iaitu minyak zaitun, berubatlah dengannya kerana sesungguhnya ia adalah penyembuh kepada penyakit bawasir.
Rasulullah SAW menyebut minyak zaitun adalah minyak yang berkah. Pohon zaitun, pohonnya adalah pohon yang berkah, diberkati. Bila disebut berkah atau diberkati, ia mempunyai banyak khasiat. Dan di dalam hadis ini diberikan satu contoh untuk perawatan penyakit bawasir. Tapi adakah kita bulat-bulat ikut hadis Nabi bermakna minyak zaitun hanya digunakan untuk perawat penyakit bawasir? Bukan begitu. Itulah sebabnya apabila kita membaca hadis Nabi, kita perlu rujuk ulama, rujuk tulisan-tulisan ulama agar kita faham. Sebab ada hadis Nabi yang mudah dipahami, ada hadis Nabi yang perlu huraian. Jadi di dalam hadis ini, walaupun Rasulullah SAW mengatakan hanya satu khasiatnya, yaitu khasiat minyak zaitun adalah menyembuh penyakit bawasir, bukan bermakna minyak zaitun tidak boleh digunakan untuk merawat penyakit-penyakit lain. Jadi ini kita kena paham. Terusnya, dari segi tadi kita sebut dari segi dalil Al-Quran dan hadis Nabi. Sekarang kita lihat dari sudut saintifik. Saya ringkaskan sahaja, saya tidak ambil rujukan-rujukan terlalu banyak. Boleh tengok di YouTube kalau ingin rujukan-rujukan saintifik. Tetapi secara ringkasnya dalam ini saya ingin terangkan. Minyak zaitun ini dari sudut saintifik mengandungi mineral seperti potasium, magnesium, kalsium, zat besi, omega 3, omega 6 dan sebagian besar vitamin seperti vitamin A, B, C, G dan E. Sebagian besar vitamin utama ada pada minyak zaitun. Kita tidak makan suplemen, tidak makan B-kompleks pun, kita makan minyak zaitun pun, kita telah mendapat khasiat-khasiat vitamin-vitamin. Walaupun kita tidak beli vitamin khas daripada farmasi. Inilah kelebihan minyak zaitun. Sama minyak zaitun yang asli. Saya bagi contoh, minyak zaitun. Ini minyak zaitun saya, botol kecil. Ini dikatakan dari Palestin. Bernama Al-Aqsa, Extra Virgin Palestinian Olive Oil. Juga pun saya dah lupa. Ini. Dan ini minyak zaitun saya dari Palestin yang botol besar. Ada sedikit lagi. Habis. Dan biasa minyak zaitun ni diletak dalam botol gelap. Sebab ia mudah rosak kalau terkena pancaran matahari secara langsung. Jadi dia biasa disimpan dalam botol gelap. Jadi antara pula khasiat minyak zaitun yang selalu disebut-sebut bukan saja oleh orang Islam, orang bukan Islam pun mengakui khasiat minyak zaitun. Boleh tengok di YouTube. Doktor dari barat, ni ahli-ahli herba dari barat pun mengesahkan bahawa minyak zaitun ini amat berkhasiat. Antara khasiat minyak zaitun ini seperti yang tertulis, antaranya mengawal kolesterol, melindungi pembuluh darah daripada penyakit, mengawal tekanan darah tinggi. Siapa ada darah tinggi, bagus makan minyak zaitun, mungkin 1 sudu pagi, 1 sudu petang, ataupun 2 sudu pagi, 2 sudu petang. Tapi jangan terlalu terlebih pula. Saya katakan. Biasanya orang makan 1 sudu ataupun 2 sudu. Terusnya mengurangkan risiko penyakit jantung, mencegah dan merawat kanser, mencegah dan merawat penyakit artritis atau reumatik, radang sendi, yang biasa yang sakit-sakit otot, sakit-sakit sendi, atau yang kita pernah nampak jari bengkok, jari tangan, jari kaki bengkok. InsyaAllah minyak zaitun disapukan pada kulit dan juga dimakan, boleh merawat penyakit seperti artritis dan reumatik. Juga boleh mencegah dan merawat diabetes, iaitu penyakit kencing manis. Mencegah rapuh tulang
atau osteoporosis, memperkuat tubuh melawan HIV, mengawal obesiti. Siapa yang ingin mengawal berat badan, selalulah makan minyak zaitun. Mencegah glaukoma dan lemahnya retina, yaitu penyakit mata, mengatasi batuk, menghentikan sembelit. Kalau kita rasa sembelit selalu nak kandas, ini kita boleh ambil minyak zaitun, makan 1 juga 2 juga minyak zaitun. Seterusnya merawat ulcer perut, mencegah penipisan rambut. Digunakanlah minyak zaitun ini untuk rambut. Ada rakan-rakan saya selalu cemburu dengan saya sebab mengatakan mereka heran rambut saya ini tidak banyak rambut putih berbanding mereka. Siapa yang tidak tahu sebenarnya saya sudah berumur. Sebab saya dari dulu saya sudah lama meninggalkan minyak rambut biasa. Mungkin sekolah rendah, sekolah awal, sekolah menengah masih saya pakai. Yang dulu-dulu minyak rambut yang kita pakai Cotton Bell Cream. Tapi semenjak saya kenal minyak zaitun ni, saya gunakan minyak zaitun sebagai minyak rambut. Dan mungkin itulah sebabnya kenapa rambut saya bukan bilang langsung tidak, bukan katakan langsung tidak ada uban, tetapi tidak banyak uban berbanding dengan sahabat saya yang lain. Dan juga ia tidak mengelakkan gugur rambut. Jadi rambut akan kurang gugur apabila kita memakai minyak zaitun. Terusnya mengatasi masalah kelim umur, merawat sakit kulit, pertama apabila minyak zaitun ini dicampur dengan minyak habatus sauda, tersapu ke kulit yang luka boleh sembuh. Kalau ada penyakit kulit seperti kurap, jerawat dan sebagainya, kita sapu, insya-Allah boleh sembuh. Pertama penyakit-penyakit kulit akibat gangguan jin dan akibat gangguan serangan sihir. Terusnya menghilangkan ruam, merawat penyakit bengkak, merawat sakit punggung, lutut dan betis, merawat sakit pinggang, merawat radang paru-paru, merawat kelumpuhan, merawat perut bercacing. Sebenarnya banyak lagi yang saya cuma senarakan ni ada lebih kurang 21. Tapi sebenarnya banyak lagi. Bolehlah kaji, bolehlah tengok YouTube untuk mengetahui lagi aset-aset minyak zaitun. Kita pergi ke seterusnya. Minyak zaitun juga boleh merawat untuk sakit gangguan jin. Caranya seperti berikut, ringkas saja tetapi berkesan. Yaitu minyak zaitun itu kita bacakan ayat-ayat ruqyah. Lalu digunakan untuk menyapu tubuh yang sakit. Ambil minyak zaitun, buka, baca ruqyah, hembus nafas. Gunakan minyak zaitun itu untuk dimakan sesudu pagi, sesudu petang, sesudu malam dan disapukan kepada tubuh badan yang sakit. Dan lagi baik kalau boleh ikut terapi ruqyah mandiri detox 7 hari yang pernah saya ajar, ada saya tulis dalam bentuk nota yang sudah lama saya sebarkan di grup-grup ruqyah. Tinggal amalkan atau tidak. Dan banyak yang amalkan mendapat manfaatnya, cuma malangnya mereka tidak mau testament. Kalau pergi buat rawatan tidak berjaya, cepat mereka ingin beritahu di media sosial sudah berhabis 20.000 tapi tidak juga sembuh. Apabila mereka coba ruqyah syariah, herba-herba, bila sembuh, bila ada kesan positif, tidak mau pula bagi testimoni. Atau jika bomo yang merawat sembuh seketika, itu yang
war-warkan di media sosial. Saya pernah ada seorang wanita dari Semenanjung Malaysia, saya tidak pasti sama ada dia juga ahli grup Islam. Dia pernah baca tulisan saya berkenaan ruqyah, terapi ruqyah detox 7 hari yang menggunakan minyak zaitun disapu di seluruh badan kita. Dia ada beberapa cara dia tuh, ada untuk terapi program itu 7 hari. Sudah berbulan-bulan baru dia message saya di Messenger. Dia katakan amat berkesan. Dia punya penyakit bertahun-tahun. Berapa tahun? 10 tahun kah? Berapa tahun penyakit kulit dia tidak sembuh. Bila dia amalkan apa yang saya ajar, dia sembuh. Tapi dia kata dia ingin perhatikan dulu, tidak ingin menyebarkan maklumat itu dia kepada orang ramai di Facebook atau tidak beritahu sebab dia kata mungkin sebab lain. Nah, jadi dia mau perhatikan berbulan-bulan baru sampai dia yakin bahwa rawatan program ruqyah detox 7 hari itulah yang dia buat yang menyebabkan dia sembuh dengan izin Allah, baru dia ingin beritahu. Itu pun sudah dia bagi tahu saya kata tulislah di Facebook testimoni supaya orang tahu berkesan. Jadi orang lain pun ikutlah juga coba cara itu. Dia bagi alasan dia tiap hari menulis. Dia minta saya tolong tuliskan. Dia bagi ayat, kita tuliskan. Dia minta saya susun ayat tu, baru dia akan post ayat. Jadi begitulah. Bila berjaya, sakit tidak mau dedahkan. Yang dia cuma dedahkan di media sosial yang tidak berjaya, ataupun yang berjaya tapi yang merawat bomo. Jadi bagi campaign, bagi promosi bomo, tapi tidak mempromosikan aksesoris. Jadi kena renungkanlah perkara ini. Seterusnya kembali kita kepada topik minyak zaitun ini. Minyak zaitun ini apabila dibacakan ayat ruqyah lalu digunakan untuk menyapu tubuh badan. Jika minyak zaitun asli juga boleh dimakan 1 sudu pagi dan 1 sudu petang dan 1 sudu malam. Boleh juga letak di dalam botol spray kecil, lepas itu kita spray di bawah lidah. Sekali, 7 kali. Begitu dia punya cara kalau untuk sakit gangguan jin. Dan lagi bagus kalau kita campur dengan beberapa titis minyak batik sauda. Dan ini selalu dicuba, insya-Allah memang ada kesan dia. Dan minyak zaitun ni saya kena beritahu kalau minyak zaitun ni ada jual di supermarket. Tapi yang dijual supermarket tu minyak zaitun untuk masakan. Bukan tidak boleh guna dia untuk masakan. Tapi dia biasanya dia namakan itu pure olive oil. Dia punya rasa asid dia tu agak tinggi. Dia sesuai untuk masakan tapi kurang sesuai untuk dimakan terus dari sudut tuang di sudut di mulut. Yang boleh dimakan terus masuk ke dalam mulut yang dia tertulis extra virgin oil. Extra virgin olive oil ni yang boleh. Dia punya kadar keasidan itu kurang yang boleh kita makan terus. Tapi kalau yang untuk masakan tu sesuai di masakan tapi untuk makan terus lain sedikit rasa dia. Agak berasid. Jadi kalau ingin yang beli yang boleh makan terus, tuang di sudut, suap ke mulut, cari yang terus extra virgin oil. Maksud extra virgin oil ni, dia adalah perahan yang pertama. Perahan pertama, itulah yang extra virgin oil. Kalau yang tulis pure virgin oil saja, itu dia mungkin dari perahan kedua, perahan ketiga. Dia bukan yang pertama. Yang pertama itu yang tulis extra virgin oil. Okey, seterusnya antara cara membezakan
minyak zaitun asli dengan yang palsu, ada campur-campuran. Antaranya ialah letakkan satu sudu kecil minyak zaitun di tapak tangan, gosok kedua tapak tangan dengan gerakan cepat selama lebih kurang 1 menit. Lepas itu ciumlah aroma minyak zaitun. Jika merasa panas dan tercium aroma minyak zaitun itu, bahwa biasanya itu menandakan minyak zaitun itu adalah asli. Namun kita di Malaysia ini sudah banyak kedai-kedai herba yang menjual minyak zaitun. Biasanya kedai-kedai herba ini menjual minyak zaitun asli. Terutama daripada jenama-jenama yang dikenali, yang diimport dari Turki, dari Arab, dari Afrika Utara. Kemungkinan itu asli. Ini cobalah kita sapu, memang akan ada sedikit dan aromanya kuat. Zaitun. Terusnya, cara menyimpan minyak zaitun pula. Udara, kelembapan dan sinar matahari boleh memberi kesan negatif terhadap minyak zaitun ketika disimpan. Minyak zaitun ini agak sensitif. Oleh itu sebaiknya menyimpan minyak zaitun di dalam botol yang gelap. Boleh juga menyimpan minyak zaitun di dalam kotak. Kalau kotak itu dia tertutup, dia gelap kan. Atau kita simpan botol minyak zaitun, pertama minyak zaitun yang botol kacanya jernih, di dalam macam kabinet dengan mangkuk begitu, tertutup supaya tidak terkena cahaya matahari atau cahaya lampu. Ini para saintis minyak zaitun ini khasiatnya, Barat pun mengakui, para saintis banyak mengkaji minyak zaitun dan manfaatnya. Maka malah di negara-negara seperti Itali, minyak zaitun ini antara makanan mereka yang dicampur dalam kebanyakan masakan mereka. Ada kajian di Oxford University, England, dan di Kobe, Jepun, menunjukkan minyak zaitun ini juga dapat mencegah daripada terkena sakit kanser. Jadi banyak khasiat minyak zaitun ada disebut di dalam Al-Quran dan hadis, katakan pohon zaitun ini adalah pohon yang diberkati. Terusnya kita pergi kepada herba yang lain, yaitu habatus sauda, yang juga saya minat, habatus sauda. Saya suka yang minyak saya boleh campur di minyak zaitun atau dalam botol spray. Kita boleh beli di kedai Mr. DIY botol spray dan spray di mulut. Tapi ada juga saya menyimpan minyak habatus sauda dalam bentuk serbuk untuk ambil beberapa butir dan terus dimasukkan ke dalam lidah, kita dan ditelan. Okey, habatus sauda ini nama Inggris adalah black seed ataupun black cumin. Kalau tengok di YouTube banyak, cubalah search habatus sauda ataupun black seed di YouTube, akan banyak video orang-orang barat memuji habatus sauda. Mereka sebut black seed atau black cumin. Nama saintifik habatus sauda ini adalah Nigella sativa. Dalam bahasa Arab disebut habatus sauda, dalam bahasa Malaysia pun disebut habatus sauda. Dan ada lagi satu nama dalam bahasa Arab yang jarang kedengaran, sebenarnya ia merujuk juga kepada habatus sauda, yaitu tunis. Tunis juga adalah merujuk kepada habatus sauda. Di dalam Al-Quran, setakat yang saya tahu tidak ada disebut habatus sauda di dalam Al-Quran. Yang ada disebut habatus sauda. Khasiat habatus sauda ini adalah di dalam hadis Nabi. Yang tertera di slide, antara hadis Nabi, contohnya, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, tidak ada satu pun penyakit melainkan terdapat penyembuhnya di dalam habatus sauda, kecuali mati. Hadis riwayat Imam Muslim. Terusnya, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, hendakkah kamu mengambil berat tentang habatus sauda, karena sesungguhnya pada habatus sauda itu terdapat penyembuhan
bagi setiap penyakit kecuali maut. Dan hadis seterusnya, di dalam habatus sauda terdapat penyembuhan bagi segala kecuali maut, bagi segala penyakit kecuali maut. Dan kita kena pahami hadis-hadis ini dari sudut penerangan ulama. Sebab akan ada orang bertanya, hadis Nabi katakan ubat segala penyakit. Bermakna penyakit kanser dia boleh ubat, penyakit gout dia boleh ubat, lumpuh dia boleh ubat, stres dia boleh ubat. Betulkah semua penyakit dia boleh ubati? Ada juga orang makan habatus sauda tidak juga hilang stres dia. Orang makan habatus sauda lumpuh tidak juga berjalan. Jadi macam mana maksud hadis tu? Pertama, kita orang Islam kena faham satu. Dulu kita ada belajarkan tentang ilmu tauhid, kuliah-kuliah lalu. Kita ada sentuh sedikit tentang sifat Nabi. Nabi Muhammad SAW adalah Al-Amin, orang yang jujur, tidak pernah berbohong. Apabila ia berkata-kata, ia bersabda, hadis itu kita tahu hadis sahih, bermakna dia tidak berbohong. Dia berkata benar. Jadi itu pertama yang kita kena sematkan di hati kita. Jangan ragu-ragu dengan berkenaan hadis Nabi. Kalau Nabi mengatakan lalat kalau hinggap di minuman, sebelah sayap dia racun, sebelah sayap dia penawar, kalau hadis itu sahih, benarlah. Sebab Nabi tidak pernah berbohong. Tinggal sahaja kita kadang-kala tidak memahami hadis itu. Hadis ada yang perlu huraian untuk dipahami. Walaupun hadis itu nampak pendek, tetapi perlu huraian. Dan kita perlukan ulama yang menghuraikan, bukan sembarang orang menghuraikan. Jadi, apa maksud hadis yang kita sebutkan tadi, macam mana yang untuk pahaminya. Jadi, secara ringkasnya, ulama ada menjelaskan hadis tersebut. Ada ulama mengulas hadis tersebut berkaitan maksud penyembuhan bagi setiap atau segala penyakit. Lalu ulama menerangkan, lafaz itu adalah lafaz umum, macam dia terpakai kepada semua keadaan. Tetapi untuk hadis ini maksudnya adalah khusus, yaitu habatus sauda sesuai untuk mengobati penyakit yang bersifat dingin, sejuk, dan tidak semestinya sesuai untuk penyakit yang bersifat panas. Untuk penyakit yang bersifat dingin, maka habatus sauda ini sesuai berbagai penyakit bersifat dingin. Apakah maksudnya bersifat panas dan bersifat dingin? Saya tidak akan huraikan ini, sebab ini ada pelajaran orang-orang herbalis. Orang yang belajar herba, dia belajar penyakit ini ada bersifat dingin, ada penyakit bersifat panas. Yang tidak sesuai untuk saya terangkan, bukan saja kerana masa kita terhad, tapi saya bukan orang yang arif berkenaan dengan herba. Saya cuma huraikan secara ringkas, saya tidak kelayakan, tidak ada kepandaian, saya bukan seorang herbalis untuk menerangkan secara terperinci tentang herba-herba yang disebut di sini dalam kuliah kita. Okay. Terusnya juga ulama menyatakan bahawa habatus sauda adalah penyembuhan bagi setiap atau segala penyakit. Itu adalah bermaksud habatus sauda boleh digunakan sendiri untuk merawat penyakit. Contohnya kita makan beberapa butir habatus sauda atau kita sapukan minyak habatus sauda pada kulit kita tanpa campuran. Itu maksudnya. Atau minyak habatus sauda juga ini sesuai dicampur dengan herba atau bahan lain untuk menguati pelbagai penyakit. Itu sebab dia dikatakan ubat untuk pelbagai penyakit, semua penyakit. Sebab habatus sauda ini boleh dicampur dengan minyak zaitun, dicampur dengan cuka makan, dicampur ni, jadi dia ubat untuk penawar penyakit lain lagi. Jadi itulah maksud hadis menurut ulama, menurut uraian. Dan saya akan bagi contoh macam mana habatus sauda ini bila dicampur dia boleh untuk merawat penyakit-penyakit lain. Sebelum itu kita sebutkan secara ringkas khasiat habatus sauda. Antaranya menguatkan sistem imuniti atau antibodi pada diri manusia,
menyembuhkan sakit kudis dan mengecutkan bisul, melawan dan menghancurkan sel-sel kanser atau tumor, mengobati reumatik, sakit sendi dan otot, peradangan, inflammation, serta infection, jangkitan. Membunuh cacing-cacing parasit yang ada di dalam perut kita. Minyaknya menyembuhkan gigitan ular, juga bengkak di dubur. Ini saya ambil daripada kitab-kitab yang saya baca, sama ada benar boleh menyembuhkan gigitan ular. Saya belum ada pengalaman menggunakan minyak habatus sauda ini untuk perawatan gigitan ular. Terusnya, menghilangkan sesak nafas dan kahar, melancarkan head, menyembuhkan buasir, dapat melarutkan toksin dan racun dalam tubuh, menambahkan gairah seksual, mengurangkan rasa stres dan depresi, meningkatkan daya ingatan dan menumpukan dan penumpuan. Kerana habatus sauda memperbaiki peredaran darah ke otak. Maka bagilah anak-anak, terutama yang sudah sekolah, makan habatus sauda agar mereka menjadi pintar. Orang-orang Arab ini suka ya makan habatus sauda. Dan kita tahu orang Arab ini antara kaum yang mempunyai daya ingatan yang kuat. Mungkin antara sebabnya mereka suka makan habatus sauda. Terusnya, kajian saintifik juga, dari sudut saintifik, khasiat habatus sauda ini adalah ia mengandungi lebih 100 zat penting. Lebih 100. Dengan kita makan habatus sauda saja, kita mendapat khasiat lebih 100 zat. Antaranya lemak, sodium, potasium, protein, kalsium, vitamin E, vitamin D, vitamin B6, vitamin B12, vitamin C, zat besi dan magnesium. Itu baru sebahagian. Ada 100 lebih zat dalam habatus sauda. Jadi makanlah habatus sauda bukan hanya untuk merawat gangguan jin, tapi makan untuk kesehatan. Sebab ia banyak vitamin. Jadikanlah dia suplemen. Daripada kita beli suplemen di farmasi harga RM90, RM60, bagus kita beli habatus sauda. Kalau habatus sauda dalam bentuk serbuk nih, anggaran dalam RM20 pun ada. Sama juga seperti kita beli suplemen di farmasi yang harga sampai ada tuh sampai 200-300. Sedangkan habatus sauda ini pun banyak vitamin di dalamnya. Khasiatnya ada lebih 100 zat. Jadi makanlah juga habatus sauda bukan sekadar untuk penyakit gangguan jin dan sihir, tetapi untuk kesehatan. Terusnya, habatus sauda juga boleh untuk merawat gangguan jin. Minyak habatus sauda boleh digunakan untuk merawat sakit gangguan jin dengan kita bacakan ayat-ayat ruqyah, lalu kita sapu minyak itu di tempat-tempat sakit, di dahi, di bahu, di leher. Dia juga boleh dimakan sama ada jenis minyak atau bijirin. Boleh kita campur tuh habatus sauda, minyak habatus sauda di botol kecil, spray, terus kita spray di mulut. Cara makan habatus sauda, sukatan dia. Ini saya kumpul daripada panduan-panduan yang diberikan dalam kitab-kitab ajaran ruqyah ini. Antaranya cara makan habatus sauda ada beberapa pilihan. Jika jenis serbuk atau bijirin, makan 7 butir sebelum tidur dan 7 butir selepas bangun tidur. Untuk detox 7 hari, maka makan antara 3 ke 7 butir sehari selama 7 hari. Jika jenis minyak, makan 3 tetes sehari. Jika menurut ajaran Syekh Abu Al-Bara sama bin Yasin Al-Mani, boleh baca dalam kitabnya yang bertemu dengan tip Qurani dan tip Nabawi. Untuk dewasa, makan 1 sudu teh sehari. Minyak dia boleh makan 1 sudu teh. Dan untuk anak-anak pula berumur 10 tahun ke bawah, makan 1/4 sudu.
Okey, Tuhan. Dan untuk jenis minyak ni kita boleh juga gunakan makan 5 tetes. Di ada kitab lain pula mengatakan 5 tetes minyak habatus sauda, dan untuk anak-anak berumur 10 tahun ke bawah makan 3 tetes minyak habatus sauda. Yang pertama tadi itu yang kalau saya tidak silap itu adalah dalam bentuk serbuk. Yang kedua ini dalam bentuk minyak. Yang penting kita kena ingat, elakkan memakan habatus sauda melebihi cukatan yang biasa dikeluarkan oleh doktor. Jika tidak pasti, bila bertanya kepada orang yang ahli tentang ilmu herba. Sebab walaupun herba, apa jenis herba, kalau kita makan overdose melebihi sukatan, boleh ada kesan sampingan. Jadi kita kena berhati-hati. Jangan jangan katakan ubat-ubat kimia. Herba sendiri sekiranya kita mengambil melebihi sukatan, overdose, ada kesan sampingan negatif. Jadi kena ingat. Seterusnya, contoh habatus sauda yang boleh dicampur dengan herba lain untuk merawat penyakit ialah habatus sauda boleh dicampur dengan cuka apel atau cuka makan yang biasa, lalu diletak pada bisul untuk mengejutkan bisul buat beberapa hari. Habatus sauda juga boleh dicampur dengan madu lebah dan potongan kecil bawang putih, lalu dimakan setiap hari sebelum sarapan pagi untuk merawat sakit hipertensi atau darah tinggi. Pengambilan dibuat selama 20 hari. Ini ada tertulis dalam kitab-kitab ruqyah yang dipenerbikan dengan herba. Terusnya beberapa titis minyak habatus sauda dicampur segelas air halba. Itu kalau dalam bahasa Inggris nama herba ini dipanggil fenugreek. Fenugreek ini sekarang banyak dijual dalam bentuk serbuk di farmasi. Boleh dicampur air herba yang hangat atau tuam dengan dan atau madu, lalu diminum sekali untuk merawat sakit kalau orang yang sering terjun. Itu contoh-contoh. Banyak lagi khasiat-khasiat habatus sauda. Tapi kita setakat itu untuk kita berkenalan dengan herba-herba yang terutama yang disebut dalam kitab Tibbun Nabawi. Terusnya bidara. Bidara dalam bahasa Inggris disebut sebagai Indian jujube. Nama saintifik Ziziphus jujuba atau Ziziphus moritia. Dalam bahasa disebut hider. Dalam Al-Quran ada disebut bidara, yaitu antaranya contoh surah Al-Waqiah ayat 27 hingga 32. Hadis Nabi ada menyebut tentang bidara, tetapi bukan dari sudut perawatan. Antara hadis Nabi itu yang tertera dari Ummu Qais bintu Misan radhiyallahu an, dia berkata, aku pernah bertanya kepada Nabi SAW tentang darah haid yang mengenai pakaian. Dia bersabda, keriklah dengan kayu dan cucilah air dengan air dan bidara. Hadis riwayat Abu Daud, Nasai dan Ibnu Majah. Antara hadis lain dari Khalifah bin Husain dari Qais bin Asim, bahwasanya ketika dia masuk Islam, maka Nabi menyuruh dia mandi dengan air dan kayu bidara. Hadis riwayat Nasai. Ada Nabi menyebut tentang bidara tetapi tidak khusus kepada rawatan penyakit atau rawatan gangguan jin. Jadi kita katakan tadi itu tidak ada dalam Al-Quran dan hadis yang menyebut secara khusus untuk perawatan gangguan jin. Tapi di manalah yang ramai peruqyah sekarang ini mensyorkan asal ada penyakit gangguan jin, terutama sihir, suruh mandi air bercampur daun bidara yang telah ditumbuk atau yang telah di blender. Yang memperkenalkan rawatan ini adalah ulama zaman salaf, yaitu selepas zaman sahabat. Ulama itu bernama Abdul Wahab Munabi.
Ialah antara orang yang awal mengajar mandi air campuran bidara untuk perawatan sakit akibat sihir. Lepas itu orang-orang Islam termasuk juga ulama lain mencoba cara ini dan didapati berkesan. Maka jadilah ia tajribiyah, daripada pengalaman dijadikan untuk rawatan sihir dan gangguan jin. Sedangkan asalnya hadis Nabi ada menyebut menggunakan bidara untuk membersihkan diri. Tidak disebut khusus untuk rawatan. Jadi bidara ini untuk rawatan gangguan jin, untuk rawatan serangan sihir adalah berdasarkan tajribi atau tajribi. Seterusnya, saya tidak akan huraikan ini, dibaca sendiri sebab lebih kurang sama macam yang tadi. Ini peringatan penting sebelum kita masuk kepada serba lain. Peringatan penting untuk perawatan sihir dan gangguan jin yang biasa disorkan ialah mandi air campuran daun bidara. Jika sesiapa ingin minum air campuran bidara, maka minum dengan kadar sedikit sahaja dan air perlulah ditapis agar tidak terikut serbuk bidara ketika meminumnya. Sebabnya kenapa? Pernah berlaku perempuan mengandung minum air bidara dan selepas itu ia keguguran. Sama ada ia keguguran disebabkan minum air bidara atau keguguran kerana sebab lain, tidaklah diketahui, tidak dapat dipastikan. Ini yang menurut cerita orang pada saya. Sejak yang dia minum, orang tu minum, ini keguguran. Jadi apapun cara sebenarnya keguguran tidak pasti. Untuk langkah berhati-hati, maka kita perempuan mengandung elakkanlah minum daun bidara. Atau lebih baik kita janganlah minum, kita ikut apa yang diajar ulama sebelum ini, mandi. Minum pun hanya sedikit. So, hati-hati apabila popular ni bidara, nanti ada pula buat teh bidara. Sedangkan yang diajar ulama mandi. Yang utama mandi, bukannya minum teh bidara. Kalau daun Cina tu mungkin ada yang mengatakan boleh buat teh. Tapi bidara ini tidak pernah yang saya dengar ulama mengatakan dia boleh dijadikan seperti teh yang boleh diminum hari-hari. Jadi berhati-hatilah bila mau menggunakan herba, bila hendak menggunakan herba, kena dapatkan nasihat ulama, nasihat orang yang arif tentang herba. Khasiat buah herba pun saya jelaskan mempunyai berbagai khasiat. Buah bidara ini boleh dimakan. Dia mengenai banyak kandungan vitamin C dan juga mengenai beberapa vitamin B kompleks seperti B1, B2 dan B6. Yang terakhir, herba terakhir yang jarang didengar, saya ingin perkenalkan Marzan Jus. Marzan Jus ini dalam bahasa Arab, Marzan Jus. Dalam bahasa Inggris disebut Majoran. Atau nama saintifiknya Oregano majorana. Spesies ini dikatakan sama spesies dengan oregano. Oregano ni siapa yang biasa masak-masak herba-herba ni, terutama di pizza buatan Itali ni selalu ditaburkan dengan serbuk daun oregano. Jadi dikatakan Marzan Jus ini adalah spesies sama dengan oregano. Di Malaysia, Marzan Jus biasa dijual dalam bentuk essential oil. Saya belum jumpa lagi Marzan Jus dijual dalam bentuk daun, serbuk, powder, belum. Yang saya jumpa dalam bentuk essential oil. Di Malaysia ni essential oil kita sebut minyak pati. Kalau di Indonesia essential oil disebut minyak astiri. Kenapa tiba-tiba saya cerita pasal essential oil? Sebenarnya Marzan Jus juga ada disebut di dalam kitab Tibun Nabawi karya Ibnu Qayyim Al-Jauziyah. Cuma dulu kita tidak tahu Marzan Jus ini adalah majoram. Sebenarnya Marzan Jus adalah majoram.
Kalau dalam bentuk essential oil, ini antara contohnya. Essential oil. Kalau jenama cut ini harganya Rp93.90. Kalau jenama yang living lagi mahal, 100 lebih atau 200 lebih. Ini adalah Marzan Juice atau Majoram yang dibuat dalam bentuk essential oil. Seterusnya, khasiat Marzan Juice ini, saya ringkaskan, ada disebut di dalam kitab Tibun Nabawi tulisan Ibnu Qayyim al-Jauziyah. Antara khasiatnya yang ditulis dalam kitab Tibun Nabawi ialah boleh digunakan untuk melawat sakit sel semak, angin ahmar, yaitu stroke, dan pembengkakan. Dicampur dengan cuka makan, lalu dibalut di tempat yang disengat kalajengking pun boleh. Dibuat teh untuk melancar buang air besar. Marzan Juice boleh dibuat teh, diminum. Coba perempuan mengandung dan kanak-kanak tidak digalakkan minum air teh Majoram atau Marzan Juice ini. Jika ingin juga minum, kena tanya nasihat dokter. Sebab dikhawatir memberi kesan negatif kepada perempuan mengandung dan kanak-kanak. Khasiat Marzan Juice atau Majoram nih dari barat atau kajian sains ada beberapa. Antaranya Marzan Juice ini mengandung magnesium, potasium, vitamin E dan vitamin K. Marzan Juice ini boleh membantu melegakan stres dan kemurungan atau anxiety. Siapa yang ada sakit stres atau kemurungan anxiety, bolehlah coba Marzan Juice atau Majoram. Dia boleh membantu pernapasan hidung yang tersumbat, membantu masalah penghadaman, membantu meredakan darah tinggi, membantu mempercepatkan penyembuhan kulit yang terluka, merawat kulit yang terkena sakit akibat fungi atau fungal, antimikrobial yaitu boleh membunuh bakteria jahat, antioksidan yaitu boleh mengelakkan sel tubuh dirosakkan oleh molekul jahat atau free radical. Sebelum kita tutup kuliah ini, kalau kita guna Marzan Juice nih, yang dalam essential oil ini, dia ada 3 cara penggunaan. Boleh titis di air dalam diffuser dan on-kan diffuser, dia akan keluar mist. Boleh dihidu atau boleh disapu pada kulit tetapi tidak boleh secara langsung. Essential oil tidak boleh disapu secara langsung di kulit biasanya. Dia perlu dicampur dengan minyak yang disebut carrier oil, minyak pembawa atau minyak pelarut. Antara minyak pelarut yang boleh digunakan minyak zaitun, minyak habatus sauda, minyak bunga matahari contohnya. Letak dalam satu botol minyak habatus sauda, minyak zaitun atau minyak bunga matahari contohnya dalam 10 ml, 50 ml, baru letak ini 1 ke 3 titik. Baru boleh disapu di kulit. Kalau kita sapu direct langsung ke kulit, dia boleh menyebabkan kesan tidak baik kepada kulit. Jadi banyak lagi herba dan benda alamiah yang berkhasiat yang tidak sempat kita bincangkan, sebab banyak tumbuh-tumbuhan di dunia ini yang penuh khasiat. Diharap dengan kuliah ini dapat menyedarkan kita bahwa ruqyah syariah boleh digabungkan dengan rawatan lain seperti herba selagi ia tidak bercanggah dengan syarak atau hukum agama. Ini antara rujukan ya. Bonus cara meracik herba saya tidak akan huraikan, baca sendirilah nanti. Cara meracik ataupun membuat herba yang boleh dispray di mulut. Ada peratusan dia tu, nanti bacalah tidak sempat. Ini untuk kulit para ramuan-ramuan campuran dia herba, dia zaitun, habatus sauda. Nanti boleh baca sendiri. Cara meracik herba yang diajar oleh Salahuddin Sunan Al-Tasaki untuk merawat penyakit ain atau merawat penyakit sihir yang terminum atau termakan dengan menggunakan gabungan daun kemangi atau dalam bahasa saintifiknya Optimum Americanum ataupun bahasa Inggris sebut lemon basil
dengan dibacakan ayat-ayat Al-Quran. Bagaimana caranya? Baca sendiri, kita tidak sempat bincang. Ini pun nanti baca sendirilah. Itulah penutup kepada kuliah saya yang pertama. Kuliah saya kedua, saya tidak akan buat, sebenarnya bukan kuliah, lebih kepada untuk renungan, sebab tidak ada tidak ada slide sebenarnya. Tidak ada slide. Apa yang saya ingin share ini sebagian yang ulang kaji dan juga untuk renungan lah. Ini saya sudah masuk nih. Saya akan ringkaskan sejak masuk sudah kuliah kedua. Tidak ada slide, saya tutup dulu slide ini. Lepas itu kita boleh pergi kepada soal jawab. Berkenaan, selalu orang bertanya apa hukum nih, apa yang boleh dibuat, apa tidak boleh dibuat, bolehkah guna garam, bolehkah baca ayat nih 700 kali, apa hukumnya. Jadi kalau kita ingin bincang benda-benda begitu, ada 3 perkara asas yang kita perlu paham. Yang ada saya tulis pun sebelum ini. 3 perkara poin ini saya ringkaskan. Pertama, kita kena tahu dan paham bahwa ruqyah syariah itu terdiri daripada tauqifi dan tajribi. Ada orang sebut tauqifiyah dan tajribiyah. Ada disebut, kalau dalam buku terbaru Syekh Abu Al-Bara disebut tauqifiyah dan ijtihadiyah. Semua itu merujuk kepada benda yang sama, yaitu ruqyah syariah ini ada berdasarkan dalil. Kalau tauqifiyah ini berdasarkan dalil Al-Quran atau hadis Nabi ataupun uraian ulama. Ulama bukan ulama yang ustaz-ustaz biasa, tapi ulama zaman-zaman dahulu yang amat berilmu. Contohnya Imam Ibnu Qayyim Al-Jauziyah menerangkan, itu pendapat-pendapat ulama itu, itulah namanya dalil Al-Quran, hadis dan juga uraian ulama. Itu yang dimasuk dalam kategori tauqifiyah. Yang tajribiyah adalah berdasarkan pengalaman. Daripada terutama yang berdasarkan pengalaman inilah yang menjadi banyak perbincangan. Sebab kalau yang daripada ayat sudah ada ayat Quran, ada hadis Nabi, biasanya tidak ada perkiraan, tinggal bagaimana memahami ayat Quran tersebut, bagaimana memahami hadis tersebut. Tapi tidak ada perkiraan bahwa benda itu bolehkah, tidak bolehkah, tinggal macam mana memahami ayat Quran dan hadis. Poin yang kedua, yang saya ada tulis di grup tadi itu, bila sudah advanced level, Syekh Abu Al-Bara juga ada memberitahu, tidak dapat dielak akan berlaku perbezaan pendapat. Jadi ada benda yang disepakati, ada yang tidak disepakati, yang disebut khilaf. Kenapa khilaf di sini merujuk kepada perbezaan pendapat. Ada lagi satu makna khilaf, maknanya keliru atau kesilapan. Itu bukan itu yang kita maksudkan. Khilaf yang kita maksudkan ini adalah perbezaan pendapat. Dan perbezaan pendapat ini ada 2. Ada perbezaan pendapat di kalangan ulama. Ada cuma perbezaan pendapat di kalangan peruqyah. Dan ini biasanya perbezaan pendapat ini karena berdasarkan perbezaan pengalaman. Yang poin ketiga, untuk kita bincangkan sesuatu, boleh buatkah? Tidak boleh buatkah? Apakah hukumnya? Kita kena paham, kena tahu dan paham apakah maksudnya hukum atau undang-undang Islam. Secara ringkas, undang-undang Islam ini atau hukum Islam ini ada wajib, haram, sunat, makruh, harus. Harus di sini bukan makna mesti ya. Harus di sini adalah makna hukum fikih, yaitu mubah, yaitu
kita buat atau tidak buat, kita tidak akan dapat dosa dan tidak akan dapat pahala. Jadi apabila ditanya sesuatu tuh, contohnya, bolehkah seorang manusia kawin dengan jin? Satu soalan sebenarnya dia dua itu. Satu, maksudnya ada dua. Bolehkah kawin dari segi perbuatan itu boleh berlaku? Nah, itu satu persoalan. Kedua, kalaupun boleh berlaku, adakah sah perkawinan itu? Dari sudut hukum pula. Jadi itulah dalam ruqyah syariah ini ada lagi disebut asbab syariah, asbab hissiyah. Karena masa tidak mengizinkan, saya tidak akan huraikan. Nah, tapi dia ada kaitan dengan tauqifiyah, tajribiyah. Asbab syariah itulah yang ada dalil-dalilnya, Al-Quran hadis. Asbab hissiyah, macam contoh penggunaan garam, penggunaan bidara, berdasarkan pengalaman. Dan macam mana kita mau menentukan kita satu pendapat itu boleh terima atau tidak boleh terima, itu kita akan sambung nantilah kuliah-kuliah akan datang. Sebab saya pun belum ada buat lagi nota slide, nanti saya susun cantik-cantik baru kita akan sampaikan lebih tersusun tentang perkara ini. Yang penting 3 poin ini kita kena ingat supaya tidak akan berlaku perselisihan paham. Sebab begini, ada orang bertanya, bolehkah begini? Bolehkah? Tidak bolehkah? Bolehkah baca ayat sampai 100 kali? Sebenarnya ada tuh, dia dah tahu jawabannya. Dia bertanya untuk mengharap orang yang menjawab ikut kemahuan dia, ikut kesukaan dia, ikut dia punya pemahaman. Apabila jawaban diberikan 3 ikut pemahamannya, dia jadi marah. Mulailah berdebat, mulailah dia mempertikaikan. Sebenarnya kalau begini, orang yang itu dia sudah tahu, dia sudah ada pendapatnya sendiri, tidak perlu dia bertanya, dia peganglah pendapat dia. Yang lebih bagus dia beritahu, saya orang yang berpegang tidak boleh menggunakan garam dalam rawatan. Atau saya orang yang berpegang pendapat, saya ikut pendapat guru saya, boleh menggunakan garam dalam rawatan. Lagi mudah daripada dia bertanya, bolehkah guna garam? Lepas itu bila kita jawab, dia yang berpegang dengan pendapat tidak boleh guna garam. Bila kita bagi jawaban boleh guna garam, mulailah sudah keluar sindiran, keluar ini hina menghina, kritik mengkritik. Jadi tidak perlu, kalau sudah tahu jawabannya dan sudah berpegang dengan satu pendapat, tidak perlu ditanya. Kadang-kadang orang bertanya itu dia dah tahu jawaban, tapi dia ingin jawaban itu yang selaras dengan pemahamannya. Bila tidak ada, mulailah kecewa dan marah. Jadi itu sejak untuk dikatakan kuliah kedua atau kadar perbincangan ringkas. Dan sekarang saya akan serahkan majlis kita ini untuk sesi soal jawab dan saya serahkan kepada moderator Coach Kamarul Azli untuk kita buka kepada sesi soal jawab. Saya serahkan kepada Coach, kalau Coach ada silakan. Dan bolehlah. Oh, oke. Kalau Coach ada type dia ada urusan, ya teruskan dengan soal jawab. Saya akan teruskan. Saya akan jadi moderator. Jadi tamatlah sudah dari segi kuliah kita. Sekarang saya buka kepada sesi soal jawab. Mungkin dalam soal jawab ini kita boleh uraikan lebih lanjut, terutama bagian yang perkara kedua. Jadi bolehlah bertanya, sama ada ingin angkat tangan seperti ini, ataupun ingin type, ataupun ingin bertanya secara lisan. Teruskan. Kita akan buka sesi soal jawab ini seperti biasa sehingga ke pukul 11. Lepas itu insyaAllah bila Coach Kamarul telah muncul, dia boleh nanti kita boleh tutup majlis. Memang Coach ada beberapa hari lalu telah beritahu saya untuk kuliah malam ini saya saja yang sampaikan sebab Coach ada kesibukan, terutama urusan keluarga yang seperti yang kita tahu, ibu Coach sedang sakit, ada 2 hospital, jadi tumpuan Coach itu perlu kepada ibu. Jadi ada apa-apa soalan atau tidak paham apa yang saya sampaikan kerana saya menggunakan bahasa Sabah.
Saya memang telah lama menetap di Sabah. Kalau dulu saya belajar di Nufti di Semenanjung, bolehlah juga sedikit-sedikit guna bahasa Semenanjung. Sekarang ni memang keras, lidah saya keras untuk berbahasa yang ini seperti yang di Semenanjung lah. Jadi ada apa persoalan? Tidak paham baca. Ada tak apa-apa soalan? Begitu bahasa Semenanjung. Tapi susah, janggal. Sudah lama saya tidak saya tidak berkata-kata seperti di slang KL, jadi memang nampak saya rasa janggal dan memang kedengaran janggal. Jadi ada apa-apa soalan yang ingin ditanya? Okey, Tuan Issa Munir boleh bertanya, silakan, sama ada terus secara lisan ataupun type, mana-mana pun boleh. Teruskan saudara Issa. Kalau ingin bertanya secara lisan mungkin boleh buka mikrofon. Okey Ustaz. Assalamualaikum. Saya nak tanya berkenaan dengan pengambilan minyak zaitun dan juga minyak sauda ni. Adakah dia akan mendatangkan kesan sampingan jikalau kepada anggota badan kita lah, sekiranya kita terambil berlebihan sukatan. Macam kata sekarang ni minyak zaitun dibuat dalam bentuk kapsul dan sebagainya. Jadi kalau sekiranya kita mengambil terlebih, adakah ia akan menjadi mendatangkan kesan sampingan pada anggota badan kita? Terima kasih. Terima kasih saudara Issa, satu soalan yang bagus. Dia begini, herba seperti habatus sauda, minyak zaitun ni herba yang boleh dimakan. Jadi kita bayangkan seperti macam lauk pauk kita lah, sayur gini. Sayur-sayuran, tomato, sayur daun pun ada banyak khasiat, ada vitamin. Dan jarang berlaku kita terlebih makan. Kita terlebih makan pun benda-benda sayur, tomato yang kita dalam masakan. Hari ini kita makan banyak, pagi, petang pun kita makan, esok kita makan sayur yang sama. Jarang berlaku overdose. Terlebih makan memang mungkin ada kesan, tapi kesan sampingan sedikit. Jadi begitulah juga herba, minyak zaitun ni, sebab dia bukan bahan kimia. Minyak zaitun, dia habatus sauda. Kalau kita terlebih sedikit lah makan, macam contohnya, sepatutnya kita makan 7 butir saja sehari, tiba-tiba kita makan 2 sudu besar. Ini bukan 2 sudu teh, tapi 2 sudu besar terbuk minyak habatus sauda. Kalau ada pun kesan sampingan, dia tidaklah berapa teruk. Yang teruk ini apabila sangat melebihi. Katakan kita makan pagi 5 sudu setinggi gunung terbuk habatus sauda, petang kita makan 5 sudu, malam kita makan 5 sudu. Mungkin akan ada kesan sampingan yang saya pun tidak pasti, seret-beret dan sebagainya. Tapi memang ada kesan sampingan. Itu yang kita perlu ingatlah. Yang pertama macam habatus sauda, sebab habatus sauda perawat-perawat dan juga ahli herba memang ada bagi tahu habatus sauda ni sangat kuat kesan dia, tidak boleh terlalu banyak. Serbuk tu sedikit, beberapa butir sahaja. Tapi kalau terlebih sedikit, dia memang yang benda boleh dimakan. Dia bukan macam bahan kimia, ubat-ubatan kimia. Jadi kalau terlebih dos sedikit, dia tidak akan, kesannya tidak berapa ketara lah. Yang overdose ini macam minyak zaitun, 1 hari 1 botol kita minum. Esok beli lagi 1 botol. Mungkin ada kesan. Tapi kalau kita sepatutnya 2 sudu, kita makan sampai 4 sudu, dia adalah jenis makanan, dia tidaklah, setakat yang saya tahu lah, tidak memberikan kesan yang terlalu besar. Satu tambahan, kerana minyak zaitun, habatus sauda ni memang baik untuk perawatan gangguan jin dan sihir. Sesiapa yang ada gangguan jin atau sihir, biasanya akan mencari berbagai alasan untuk tidak makan habatus sauda
dan minyak zaitun. Tidak menggunakan, sama ada menggunakan sebagai minyak disapu di kulit atau dimakan. Sebab itu waswasil khannas, bisikan daripada jin yang mengganggu agar jangan makan supaya mereka tidak kesakitan, mereka tidak kena kesan daripada penggunaan habat sauda. Itulah saya ada ajar program Ruqyah Detox 7 hari yang sapu minyak zaitun di badan, jarang yang orang amalkan. Sedangkan banyak yang amalkan, memang memberi testimoni baik, tapi jarang yang amalkan, ada tuh bertunda-tunda, bertanggung-tanggung sehingga berbulan-bulan. Jadi itulah jawaban saya, diharap dapat menjawab apa yang ditanya, dan ada lagi beberapa soalan. Kalau saudara Munir ingin bertanya, saya jawab dulu yang soalan bertulis, lepas itu nanti balik kepada saudara Isa untuk bertanya. Oke ya, saya jawab dulu. Terima kasih. Atau saudari, oke ya, nanti saudara Isa boleh tanya semua, kita jawab dulu lagi soalan daripada rakan-rakan kita yang bertulis. Oke, daripada Puan Nur Mazureti bertanya, adakah boleh jika kita campurkan habatus sauda, minyak zaitun, madu dalam satu masa untuk makan atau kena asingkan bila makan? Boleh campurkan. Kita boleh campurkan, dan saya memang buat. Saya sedia botol lain, katakan botol saya beli dari Mr. DIY, saya tuang ini minyak zaitun. Yang minyak zaitun asli ini saya untuk makan juga, tapi saya akan tuang di satu botol dan saya campur dengan habatus sauda, tuang lagi di dalam botol itu untuk saya spray di mulut untuk saya makan. Boleh dicampur. Memang kalau kita baca buku-buku ruqyah, buku-buku herba, boleh dicampur itu. Dan lebih kesan dia ada yang lebih bagus apabila dicampur. Tapi bagaimana campur dia, sukatan dia, boleh tengok nota saya yang tadi itu, ataupun baca buku-buku herba. Oke, soalan seterusnya, Soran Muhammad Yasin. Assalamualaikum Ustaz, nak tanya, marzan jus itu dia datang bentuk biji-biji juga kah? Dan dia digunakan macam mana? Tadi tak dapat tangkap. Oke, soalan kedua, Ustaz, waktu kita baca ayat ruqyah tiba-tiba azan saya berhenti. Lepas habis saya sambung semula. Bolehkah macam tu? Ke tak boleh berhenti sambung macam tu? Okey, soalan pertama tentang herba. Marzan jus atau majoram ni dia sejenis pokok bunga macam pokok daun-daun. Siapa pernah tengok pokok basil? Dia mirip begitulah. Nanti boleh tengok di YouTube lah. Dia tumbuh-tumbuhan. Cuma di Malaysia saya belum jumpa tumbuh-tumbuhan yang berjual secara dalam bentuk serbuk. Yang saya pernah jumpa fenugreek, pernah selada jual di farmasi. Daun kelor atau bahasa Inggerisnya apa tu? Ada dijual di farmasi dalam bentuk serbuk. Cuma marzan jus atau majoram yang saya pernah jumpa di kawasan saya hanya dalam bentuk essential oil. Jenama yang living ada jual, jenama cut ada jual di farmasi. Saya belum pernah jumpa dalam bentuk serbuk. Tetapi dia di luar negara ada yang dijual di bentuk serbuk sebab boleh dibuat teh untuk diminum. Untuk diminum. Tapi di Malaysia saya belum pernah jumpa. Jadi yang saya ada jumpa dalam bentuk essential oil. Siapa yang tidak pernah mengenali essential oil, kena tengoklah di YouTube apa itu essential oil. Saya tidak dapat terangkan. Panjang nih cerita essential oil. Jadi itu soalan pertama. Kalau nanti tidak paham boleh tanya lagi lah. Okey, yang soalan kedua, Ustaz, waktu kita baca ruqyah tiba-tiba azan, saya berhenti. Lepas tu saya sambung semula. Inilah ini antara topik yang kedua tu. Kuliah yang kedua tu, yang ringkasan tu, dia berkenaan ketidaktahuan kita tentang hukum hakam. Benda tu tidaklah haram, benda tu tidaklah tinggal saja dia sama ada dia apa? Dia makruh kah atau dia harus kah? Itu saja. Dia makruh atau harus. Dia tidak jadi haram. Bila kita kena balik tengok hukum lah, hukum asal. Apabila azan kita digalakkan, tapi tidaklah wajib kita berhenti buat kerja, berhenti bercakap dengan azan itu sampai selesai. Itu yang memang dah kita ketahui.
Jadi kalau kita meruqyah orang, baca ruqyah, tiba-tiba azan, kita ingin menghormati azan, kita berhenti, biarkanlah azan berkumandang, itu kan perkara memang kita dah tahu. Itulah adab dia. Kita berhentilah. Sudah berhenti, kita sambunglah baca ruqyah. Tidak ada pula ada hukum mengatakan haram buat begitu. Jadi paling-paling pun dia dalam kategori makruh atau harus. Tapi bagi saya haruslah tidak menjadi kesalahan untuk berhenti. Malam memang digalakkan untuk kita berhenti dulu azan berkumandang. Lepas itu kita teruskan. Cuma ada kalanya, ada lagi ini hukum fiqh kan, ada masa-masa tertentu yang kita masih boleh meneruskan cakap walaupun azan. Contohnya kalau majlis ilmu, orang sedang memberi kuliah ilmu, bila ada azan, dia masih boleh teruskan. Ini hal hukum mahkam fiqh lah yang lebih baik bertanya kepada orang yang lebih tahu. Tapi kesimpulannya, tiada masalah, kita baca ruqyah, kita baca Al-Quran, azan, kita berhenti, lepas itu kita sambung balik. Dan itulah yang sebaiknya. Tidak pernah pula saya mendengar jadi isu. Oke, itu soalan terusnya. Jadi sebelum kita pergi kepada soalan Norizam Salam, saya bagi peluang lagi Saudara Isa Munir, kiranya ada soalan lanjutan. Encik Isa, boleh teruskan soalan? Kiranya ada. Kalau tidak, saya akan baca soalan Puan atau Encik Norizam. Okay, Ustaz. Satu lagi nak tanya. Berkenaan dengan cara penggunaan dobilara kan. Okey, ada beberapa pendapat. Satu pendapat mengatakan domba dara apa kita nak guna untuk mandian, dia ambil domba dara itu, dia ramas saja dalam air, dia ramas-ramaskan dan air itu buat mandi lah. Dan asal ada satu pendapat lagi, dia kata bahawa domba dara ni mesti naklah digesikkan antara dua batu, maksudnya sama ada tumbuk ataupun digesek kepada batu, lepas tu baru kita ambil dia punya yang telah dihancurkan tu, direndam dalam air. Jadi macam mana dia punya perbezaan khasiat dia tu. Terima kasih. Terima kasih, soalan yang bagus. Inilah yang sebenarnya masuk dalam yang topik kita kedua tadi. Saya akan jawab dan sekiranya Kos Komarul ingin ulas, selepas jawapan saya bagi Kos Komarul ulas. Dengan soalan tu, prinsip dia begini. Mula-mula kita sebelum kita masuk lebih jauh perbezaan pendapat ni, kita tengok dulu yang persamaan pendapat yang biasanya tidak ada pertikaian di kalangan, contohnya kalau ilmu ruqyah di kalangan peruqyah senior daripada ulama-ulama, yaitu bidara boleh digunakan untuk mandi, untuk gangguan sihir dan jin. Itu biasa di kalangan peruqyah tidak ada pertikaian sebab ada dalam kitab-kitab ruqyah. Boleh digunakan untuk mandi, untuk merawat gangguan jin atau sihir. Jadi itu yang pertama. Tinggal saja lepas daripada itu, perinciannya sudah masuk dalam kategori tajribiyah, pengalaman masing-masing. Tadi nasihat ulama, lepas itu perincian dia pengalaman masing-masing. Jadi ikut dengan guru kita. Apa guru kita ajar, itulah kita ikut. Apa yang guru kita ajar, cuma kita perlu berhati-hati dengan poin-poin seperti minum air bidara itu, campuran bidara, sebab berdasarkan tajribiyah, berdasarkan pengalaman, pernah orang mengandung keguguran. Jadi kita berhati-hati. Dia asbab hissiyah, sebab-sebab yang bukan dari sudut ada hadis Nabi khusus, tetapi daripada pengalaman. Jadi yang ditumbuk dengan lesung atau diramas-ramas itu pengalaman. Yang utama dia adalah yang diajar ulama, daun bidara itu dicampur di dalam air, dan air itu perlu dibaca ruqyah. Di ruqyah barulah dimandi. Jadi ada yang bukan saja daun atau
tumbuk-tumbuk halus. Tapi ada pula yang memberi jumlah daun. Ada katakan 7, ada katakan 21. Semua itu berdasarkan pengalaman. Kalau tanya pengalaman saya suka yang simple. Saya ada tanam pohon bidara. Saya petik pohon bidara, saya ikut yang apa yang ulama katakan. Dia kata 7. Yang kebiasaan yang diajar dalam kitab-kitab 7. Saya putik 7. Kalau Ustaz Muhammad Faizal, dia kata sampai ada tu 21 kalau saya tidak silap. Putik sampai 21 pun tidak ada masalah overdose. Sebab kita campur untuk mandi. Putik saya blender. Saya beli satu blender, saya jumpa blender yang kita boleh charge. Blender kecil-kecil. Harga cuma 30-40 ringgit. Boleh charge blender tu. Lepas tu senang kita bawa ke mana-mana. Kita ingin merawat, katakan rumah pesakit, kita boleh bawa blender tu yang sudah bercas. Kita boleh ambil beberapa daun bidara tu, bawa di sana, kita blender di rumah pesakit, lepas tu suruh pesakit mandi. Tuang di dalam baldi yang dicampur dengan air ruqyah, yang kita meruqyah di rumahnya, dia boleh mandi lepas tu. Boleh kasih tunjukkan terus blender. Biasanya saya blender lebih senang. Dia lebih halus masuk ke dalam ni. Jadi yang orang yang mengatakan tumbuk-tumbuk, sebab zaman-zaman dahulu, yang ulama dahulu, dia tidak blender. Dia memang guna pakai batu lesung, pakai batu, dia tumbuk-tumbuk kasih halus. Jadi ada yang cuba mengikut cara ulama dahulu. Tapi tidak ada masalah kalau pakai blender pun. Sebab inilah yang dikatakan masuk dalam kategori asbab hissiyah ataupun tajribiyah. Dia tidak ada dalil khusus, dalil cuma ulama mengatakan mandi dengan air campuran daun bidara. Tidak ada secara khusus mengatakan ditumbukkah, diremas-remaskah, diblenderkah, itu berdasarkan pengalaman masing-masing. Bagi saya blender lagi senang dan memang berkesan kalau saya pakai blender. Jadi itulah jawaban dari saya. Kalau Coach Kamarul ingin mengulas, Coach Kamarul boleh ulas. Kalau tidak, saya teruskan. Oke, nanti Coach pandai itu mungkin type ataupun muncul di video kalau dia ada. Oke, jadi saya akan teruskan. Saya harap penerangan saya ini jelas. Nanti boleh tanya lagi. Sekarang saya baca pula soalan Encik atau Puan Norizam Salam. Assalamualaikum Ustaz. Boleh Ustaz terangkan sekiranya ada cara lain untuk membezakan minyak zaitun asli dan tidak asli? Kedua, difahamkan terdapat beberapa jenis pohon bidara. Manakah jenis yang terbaik? Terima kasih. Soalan yang baik. Pertama, kalau cara yang tadi saya terangkan itu cara yang diterangkan dalam kitab. Tapi kalau masih lagi mau cara lain paling senang bagi saya pergi ke kedai herba yang memang dikenali bermutu. Memang kedai herba itu penjual herba-herba bermutu. Herba dari minyak zaitun dari Palestin. Ini minyak zaitun, minyak habatus sauda dari Habsa yang memang berkualiti, bolehlah kita yakini minyak zaitun yang dia jual itu asli. Soalan kedua, difahamkan ada beberapa jenis pohon bidara. Manakah jenis yang terbaik untuk yang disarankan untuk rawatan gangguan jin atau sihir adalah pohon bidara Arab. Pohon bidara Arab ini adalah yang berduri. Itulah yang digunakan. Bukan yang tidak berduri. Yang tidak berduri ini buah dia besar. Buah dia besar, rasa macam apple. Saya belum pernah rasa, tapi orang kata rasa macam apple, buah dia lebih besar, boleh dimakan. Yang bidara yang untuk rawatan gangguan jin atau sihir, buah dia lebih kecil-kecil saja. Tidak besar, daun dia pun kecil-kecil dan dia berduri. Itulah yang digunakan biasanya untuk rawatan sakit gangguan jin dan sihir. Okey, sebelum saya pergi kepada soalan Mizan Mimi, ada coach ingin menambah? Soalan Norizam. Teruskan sebab soalan saya hilang tadi, saya lost connection, so saya tak nampak semua soalan-soalan. Okey, kalau begitu saya akan teruskan soalan.
Dan saya akan baca soalan, lepas saya jawab, kalau coach ingin tambah, nanti saya akan bagi kepada coach untuk menambah. Nanti copy paste semula dulu soalan. Okey. Saya copy paste dulu soalan. Coach. Kita sekarang akan ke soalan yang daripada Mizan Mimi. Soalannya, salam Ustaz, sebelum memulakan bacaan ayat ruqyah, perlukah peruqyah dan pesakit berwuduk? Saya jawab dulu coach, lepas tu nanti saya coach ulas. Okey, jawapan saya ringkas saja. Berwuduk digalakkan. Peruqyah dan pesakit berwuduk memang digalakkan. Tetapi tidak semestinya. Kalau kita dalam suasana yang memang terutama sakit perempuan, dia berada dan tidak ada tempat ambil wuduk perempuan yang sesuai, maka dia tidak berwuduk pun masih boleh ruqyah. Contohnya kalau tiba-tiba pelajar sekolah histeria, mana akan kita katakan kepada kau berwuduk dulu sebelum saya baca ruqyah. Berwuduk adalah yang ideal, tapi dalam keadaan tertentu, emergency, tiba-tiba ada orang pengsan histeria, tidak berwuduk pun tidak jadi masalah, boleh terus baca ruqyah. Itu jawapan dari saya. Ada coach ingin menambah? Sama juga, ini adalah lebih kepada etika dan adab-adab bila kita nak buat rawatan. So, dan biasanya juga ini bila kita memang belajar untuk meruqyah orang, memang insyaAllah guru tersebut dia akan ajar adab-adab dia. So, sama ada nak memerlukan wuduk ataupun tak, itu terpulang. Okay. So, secara umumnya wuduk itu juga adalah salah satu benteng diri untuk si perawat dan juga si pesakit. So memang kita kalau boleh berwuduk dahulu sebelum mulakan rawatan. Tapi misalnya di tengah sesi rawatan, mungkin si perawat juga akan tersentuh anggota badan si pesakit perempuan yang mungkin akan membatalkan wuduk. Tidaklah perlu sampai perawat tu nak pergi ambil wuduk semula untuk meneruskan rawatan. So misalnya macam saya buat rawatan sekali 3-4 orang, so mungkin kadang-kadang ada pesakit yang meronta, dia nak pegang tangan dan sebagainya, tu mungkin menyebabkan wuduk saya terbatal. So saya tidaklah pula untuk mengambil semula wuduk. Tapi di peringkat awal sebelum saya memulakan bacaan ayat ruqyah, mengambil wuduk itulah adalah satu perkara yang penting sebagai benteng diri saya lah. Okey, itu jawapan daripada saya. Okay, terima kasih coach. Okay, kita teruskan satu soalan penting yang untuk dijawab nih. Soalan dari Encik Muhammad Yasin, essential oil itu titis dalam air lepas tu diminumlah Ustaz. Jawapannya bukan begitu. Essential oil, dia kegunaan utama dia 2 atau 3 saja, iaitu 1, dibuka dan dihidu harumannya. Harumannya untuk orang stres dan sebagainya, hidup. Kedua, ada diffuser, tetes di diffuser, pasang. Kalau tidak tahu apa itu diffuser, nanti tengok di YouTube lah. Ataupun yang banyak berjual di Mr. DIY, ada nama yang living, macam-macam sekarang. Murah, mahal ada. Taruh diffuser, dia akan keluar macam asap tu. Dia untuk ruang di dalam ruang rumah. Ketiga, kita sapu ke kulit tetapi tidak boleh langsung. Gunakan, tuang di satu botol minyak, botol 10 ml ke 50 ml ke, baru tuang ni 2-3 titik untuk sapu, untuk urut badan ke, untuk sapu di kulit. Bukan essential oil, bukan untuk diminum. Walaupun di negara barat ada pengamal essential oil, tetapi di negara Eropah ada beberapa orang mengatakan sebahagian essential oil boleh diminum jika dititis di air. Tapi 1 titis saja atau 2 titis di air boleh diminum, tapi bukan semua jenis, hanya tertentu sahaja. Jadi kesimpulannya jangan. Tea tree oil tidak boleh diminum, jangan tuang di minuman diminum. Yang mana yang tidak boleh diminum, jangan dititis diminum. Yang saya katakan tadi,
marjoram atau marzan jus boleh dibuat tea, bukan essential oil yang tidak ada jual di Malaysia setakat ini yang saya tahu. Serbuknya yang telah dibuat dalam bentuk serbuk teh memang telah dibuat khusus dalam bentuk serbuk teh untuk diminum. Dia punya daun, bukan yang. Jadi itu ulasan daripada saya. Mungkin Coach ada ingin tambahan, buat tambahan? Saya tiada tambahan melalui bab essential oil ni. Okey. Jadi sebenarnya essential oil bukan untuk diminum. Yang kalau marzan jus tu untuk diminum yang telah dibuat teh. Tapi setakat yang saya tahu di Malaysia belum ada lagi jual teh marzan jus. Ada jual teh Cina, teh macam-macam lagi teh. Tapi marzan jus saya belum pernah lagi jumpa dijual dalam bentuk teh. Hanya dijual bentuk essential oil, tetapi essential oil bukanlah untuk diminum. Okey. Kalau soalan yang bertulis, mungkin kalau ada lagi mau, kalau kita boleh bagi ada 2 atau 3 soalan sebelum kita tutup majlis. Kalau yang bertulis, itu saya yang ada. Kalau ada lagi yang tiba-tiba terfikir untuk ni bertanya, boleh bertanya, kita bagi lagi lah 2 atau 3 soalan. Dan sementara menunggu soalan, siapa yang berminat tentang perbezaan pendapat tentang macam-macam bolehkah tidak bolehkah, bacalah buku ini. Memang sebahagian agak sukar difahami sebab terjemahan bahasa Indonesia. Kalau hadir daurah lagi bagus bersamaan. Tapi kalau tidak pun, kalau perukia berpengalaman memang masih boleh faham. Sebab buku ini ada banyak membincangkan tentang penggunaan garam, membincangkan tentang reki, membincangkan ayat Quran bolehkah ditentukan bilangannya, pun ada dibincangkan dalam buku ini. Dan yang paling bagus, dalam daurah pun ada Abu Al-Bara menyentuh di awal mukadimah daurah dia yang di Kota Kinabalu, dan saya ulangi dia punya ini dia kata-kata baik prinsip asas yang perlu kita renung bersama. Sementara kalau ada lagi orang mau bertanya, ini yang perlu kita. Dia ada satu ungkapan syair, tapi saya tidak pandai baca lah dalam bahasa Arab dia, tapi terjemahan dia yang ini dijadikan prinsip asas jika ada perbezaan pendapat. Apa yang saya ajar adalah seperti berikut. Yang kita sepakati dalam perkara-perkara prinsip, kita amalkan secara bersama-sama. Memang sepakat dalam prinsip fikih syariah, kita amalkan bersama. Bisa baca penuh dulu, baru saya jelas kalau perlu. Yang kita sepakati dalam perkara-perkara prinsip, kita amalkan secara bersama-sama. Adapun yang kita perselisihkan dalam perkara yang bersifat ijtihadi atau tajribiyah, maka kita saling memaafkan satu dengan yang lain. Makna prinsip ini, kita lihat dulu apa kita sepakat. Dalam ruqyah syariah apa kita sepakat? Kita sepakat azimat itu haram, kita sepakat bomo itu rawatan menggunakan jin itu tidak boleh. Itu kita amalkan bersama-sama. Kita pegang pendapat. Tapi perkanan yang kita berbeza pendapat, guna garam, mana lebih baik bidara ditumbukkah, di blenderkah, atau diramas-ramas, dimasukkan ke dalam ni. Yang kalau kita tidak, masing-masing ada pendapat masing-masing, maka kata Syekh Abu Al-Bara, kita saling memaafkan. Maksudnya kita hormat menghormati. Kamu pegang pendapatmu, saya pegang pendapat saya. Jadi saya nampaknya tidak ada lagi soalan. Kalau tidak ada soalan, saya kata-kata terakhir saya sebelum saya serahkan majlis ini untuk penutup kepada Coach Kamarul. Saya bersyukur kepada Allah dapat menyampaikan berkongsi ilmu dengan para hadirin, para peserta. Satu masa saya tidak akan ada di dunia ini. Saya mungkin akan meninggal dunia. Yang ada mungkin video-video ini sekiranya masih ada di YouTube, orang boleh menonton video ini, dan semoga apa yang saya sampaikan ini semua yang baik-baik, supaya
ilmu yang saya sampaikan ini menjadi amal soleh, amal jariah kepada saya dan saya sudah tiada lagi di dunia ini. Nah, jadi saya berhati-hati untuk menyampaikan, jangan saya tersalah sampai ajaran-ajaran sesat. Jadi saya bersyukur kepada Allah bagi saya peluang untuk menyampaikan ilmu-ilmu yang baik ini, ilmu-ilmu agama dalam bentuk rukyah syariah ini kepada para peserta, dan sekiranya para peserta paham dan amalkan, kalau suatu hari saya tiada lagi di dunia ini, semoga ia menjadi amal jariah. Kalau saudara-saudari mengamalkan dan ajar kepada orang lain dan mereka menjadilah, harap-harap menjadilah pahala kepada saya yang saya bawa ke akhirat kelak. Jadi saya mengucapkan terima kasih kepada semua yang hadir atau yang nanti akan menonton video ini secara di YouTube, dan juga saya mohon maaf kiranya ada kata bahasa, kata-kata saya yang tidak dapat dipahami. Saya mohon maaf lah. Kita tidak tahu hidup kita bila hari ini kita masih ada, besok kita belum masih ada. Jadi semoga saya menghormati kalian, menyayangi kalian sebagai saudara seagama. Kita berlainan negeri, berlainan bangsa, tapi saya menyayangi kalian kerana Allah. Jadi semoga kita punya persahabatan di alam maya ini, online ini berterusan. Semoga Allah memberkati kita semua di dalam kehidupan kita. Jadi itu saja dari saya. Saya akan serahkan kepada coach untuk coach penutup dan dan juga mungkin ada coach ingin berkata-kata sebelum maju. Jadi saya serahkan pada coach. Silakan. Okay, alhamdulillah. Terima kasih kepada Ustaz Sinar. Sekali lagi saya mohon maaf pada malam ni saya tak dapat nak beri kuliah. Saya memang keadaan saya sendiri pun agak kurang sihat, batuk semua, demam, mungkin kurang rehat sebab banyak sangat travel. So doakan juga untuk saya, insyaAllah. Itu saja untuk malam ni. Kita tutup majlis dengan tasbih kifarah dan surah Wal-As. Okay, yang mana yang dah ni kita boleh untuk live group kan.